Okey, kita kembali. Saya dah jumpa lah di mana. Minta maaf sebab saya tak familiar dengan AutoCAD 2018. So, the unit yang boleh kita check kat mana dia punya unit, kita pergi pada AutoCAD and then turun bawah ni kan button yang ada start, macam start apa ni, Windows ni ada A, pergi pada options, so dia akan keluar macam ni. Okey, so kita pergi kepada drafting, display, no drafting, display. So kat sini kita boleh set lah kalau nak crosshair besar ke crosshair kecil kan. So crosshair tu apa? Ni nampak ni yang pantangkah ni. So pergi pada sini and click at the drawing utilities. Sorry, this is for unit. Okay, nak set unit. Sekarang unit ni adalah millimeter. So betul. Sebab kadang-kadang kita buka AutoCAD dia akan dalam unit inches atau feet, tapi kita nak unit centimeter. Tapi precision tukar kepada 0. Tukar kepada kosong lah. Okey, kosong senang. Okey. Yang tadi tu yang saya buka tadi tu option crosshair tu, bila kita pergi kepada display, kita boleh besarkan crosshair ni. Okey, kita tengok apa jadi. Nampak besar kan? Pangkat besar. So terpulanglah pada anda kalau anda nak besar lagi ke, ataupun setengah orang dia suka macam infinity, so tak nampak. Tapi saya tak berapa prefer sangat ni lah. Buka balik, kecilkan sikit balik, ada 20. Apply. Okay, alright. So okay lah, this one is reasonable. Alright, so the first thing that we need to do adalah kita buat satu polyline. Okay, sekarang ni dia tak lock, so nak lockkan dia tekan F8. F8 sini. Okay, so dia akan jadi angle lock. So dia akan jadi vertical or horizontal saja. Ini vertical, ini horizontal. Now, ada setengah yang tanya, sir, kenapa saya punya line ni dia tak snap? Tak apa. Snap tu apa? Snap tu saya akan tunjuk kejap lagi. Okay, tak apa. Sebab line, okay, saya akan buat sebesar yang mungkin dahulu. Okay, ini saya tak tukar lagi dia punya layer. Minta maaf, saya kena bukakan pada layer grid line dahulu. Okay, so ini kena tukarkan pada grid line. Saya select pada objek, saya klikkan dia jadi grid line. Okay, so sekarang dia adalah objek grid line. Check, betul tak? Okay, betul grid line. Okay, daripada grid line ni kita akan offsetkan dia sebanyak 2000 2000, sebab saya tengah key in 2000. Lepas tu tekan enter, itu dia akan jadi 2000. Nampak tak? Kecilnya. Semestinya saya buat terlalu besar, so saya kena zoom in sedikit. Ini baru 2000. Okey, so saya akan buat satu lagi offset, tekan O. So anda tak perlu masukkan balik 2000 tu sebab dia dah ada. Kalau tengok dekat dalam kotak tu dia memang dah 2000. So tak perlu masukkan 2000 lagi. Tekan spacebar atau enter saja. So dia akan jadi 2000 juga. Okey, klik and then klik saya lagi ke kanan. Kalau saya ke kiri, dia akan pergi ke kiri. So saya nak yang ke kanan. Okey. So dah dapat, so kita ada 2 part lah, 2000. So pergi balik ke sana, daripada 1 ke 3, dia punya dimension adalah 5000 in total. So maksudnya tolak 2000 ni adalah 3000 dan kemudian 2000 pula. Okey, so saya akan select balik, buat satu line, menggunakan polyline. Maaf, saya memang suka guna polyline banding dengan line. Klik, and then kita akan offsetkan dia sebanyak berapa tadi? 3000. Klik objek, tekan spacebar. Oops, sorry. 3000 tekan spacebar sekali, klik, dan gerak ke bawah. So itulah 3000. So tengok balik. 3000 kemudian 2000. Okey, kita akan pergi ke AutoCAD, offset 2000 masukkan 2000. Yang tekan spacebar sebab itu adalah 3000. Okey, ke bawah. Alright, so kita dah dapat. Now, untuk jarak bagi daripada wall ke grid line, so normally kita bagi, kalau tengok kat sini kan, nampak macam 2000 juga jarak daripada sini ke sini, sama kan, lebih kurang 2000 lah. So kita akan estimate, let's say another 2000. So saya akan offset this grid line yang ni ke keluar kanan, ke kiri, sorry, ke kiri 2000, ke atas 2000. So kita akan nampak tak apa jadi. Sekarang ni huru-hara sikit, tak apa. So kita dah ada yang grid line ini, grid line ini. Ini sebenarnya adalah guide saja. Ini guide saja. Nampak dia snap. Dia snap ke situ. Okey. So saya akan trim yang luar ni saya tak nak. Yang luar ni tak nak. So kita akan trim TR space bar
select objek yang jadikan dia punya apa tu pagar, dan tekan spacebar sekali lagi. So dia akan select yang mana kita nak buang. So kita klik sajalah. Okey. So yang bawah pun sama juga. Tapi ni tak cukup panjang ni. Apa kita buat kalau tak cukup panjang, kita extend. Tekan EX, spacebar, select line kita nak jadikan pagar dia. So tekan spacebar, dia dah select objek kan. Dah cukup objek kita select, tekan spacebar. Okay, select objek yang kita nak extend. Nampak bila kita movekan dia, sekarang dia terus tunjukkan future apa yang akan jadi bila dia extend. Okey. So saya akan delete yang bawah. Saya tinggalkan yang bahagian lebih ni lah. So saya akan trim yang tak nak ni. Ni dengan ni. So ni buang. Ni buang. Okey, ini buang juga. Alright. Okey. So ini dah jadi grid line. So akan jadi grid line So kita akan letak yang bulat kat sini, dia punya grid label tu. Okey. So kita zoom dekat sikit. The next step, apa dia kata create wall. So lepas satu B dah create grid line, kita akan create wall pula. So create wall, saya akan gunakan grid line ini, saya akan jadi offset dia ke luar. Okey, sebab ini adalah tengah-tengah grid line. Grid line dia putus-putus tak? Putus-putus, tapi tak berapa nampak. Tak apa, nanti kita akan betulkan. Nak betulkan sekarang? Boleh. Tak apalah, kita betulkan dahulu. Okey, nak betulkan dulu, dia punya grid line ni senang saja. Kita klik pada grid line, and then kita kena klik pada properties grid line tersebut. Macam nak properties? Ni boleh. Ataupun right click saja, dia akan keluar bawah sekali tu properties. So nampak ni properties. So biasanya grid line ni tak nampak because dia punya line type scale dia kena adjust. Kalau satu tak nampak, boleh tukar. Mungkin kita boleh besarkan. Let's say 50. Dah nampak dah. Okay, 50. So kena tukarkan dia menjadi besar. Kalau tak nak 50, mungkin terlalu besar, kita buat dia 15. Logik sikit tak? Okay, tak boleh. Kita besarkan sikit jadi 25. Okay, better. Alright, bila dah okay, adakah saya perlu tukar yang lain? Tak perlu. Kita gunakan this icon, nama dia match properties. Okay, klik pada objek ni, and then klik pada objek yang kita nak gunakan dia punya properties dia. Kita klik dan pilih property untuk grid line yang lain. Ni. Okay. Okay. Dan ini So ini 1, 2 Ini ada berapa tadi? Kita tak tengok, saya lupa. Ini 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okey, kita pergi balik. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okey. So yang ini sebenarnya kita tak perlu dah. Kita tekan E untuk erase. Select ni, buang. 1, 2. Tekan spacebar sekali lagi. Okey dah. So itu adalah grid line yang kita akan gunakan sebagai reference. Ya. Nampaknya di bawah ini perlu tak kita extend? Kita akan extend sedikit Ni, nampak ni. Yang ini. Daripada sini ke sini. So kita akan extend sedikit. Offset sebanyak 500. Saya cadangkanlah. Dia boleh buat macam-macam mana pun. Mungkin hanya buat 1000, tapi saya rasa 1000 tu terlalu panjang. So saya dah offsetkan dia, kita kena extend yang tak sampai ni. Yang pendek ni. So tekan EX, spacebar, ini dia punya sepadan. Tekan spacebar sekali lagi sampai dia boleh extend. Ni tekan, klik, select. So dah extend So kita boleh buang dah yang bawah, tekan E dan buang. Okey, nampak sekarang kita akan buat dia punya saya check dulu. Okey, recording. So kita akan buat dia punya wall. So kita offset sebanyak berapa? 75 ke kanan dan 75 ke kiri 75 sebab 150 tebal wall ke kanan, 75 ke kiri 75. Ini sama agak ke atas 75, ke bawah 75. Okey, mana lagi wall? Kita tengok balik. Okey, bawah tu ada, tengah tu ada. Tak apa. Okey. Kanan ke kiri, ke sana, ke sini. Okey. So ini pun wall juga. So kita kena offset juga. Okay, so kita nak offset, kita tekan, tak perlu tekan O sebab itu kita boleh recall balik the command yang paling latest kita guna. Just tekan spacebar, dia akan keluar offset. So tengok offset 75. Okay, kita spacebar sekali lagi. Kita gunakan default yang kita dah key in. Okay, atas, kiri kanan, atas bawah, ke atas ke bawah, ke kiri ke kanan, ke sana ke sini. Okay, nampak ada backup song daripada anak-anak saya. Okey, sekarang kita akan tukarkan ini sebagai wall. So kita kena pergi kepada grid line ni dan select wall. Satu saja dulu
Okay, so ini satu. So yang lain tu macam mana? Saya perlu select ke? Boleh. Boleh, you can select one by one dan tukar, ataupun select in group dan tukar. Tapi bagi saya yang paling senang, gunakan match property saja. Kita akan match this property with the one that you want to change. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Perlu kira ke? Tak perlu kot. So anda faham lah mana yang saya akan tukar. Alright, so sekarang dah ada dia punya wall. So what's the next step? Kita bersihkan mana yang kita tak perlukan. Kita akan trim dan trim lah kot, trim dan delete. Okay, so akan trim TR, kita buang yang luar dulu. Okay, ni. Okay, TR ni pula. Tekan spacebar je, spacebar. Untuk recall balik command yang paling latest kita guna, tekan spacebar saja. Nampak dia tulis tu? Trim, select object. Okay, select object kita nak trim. And then tekan spacebar sekali lagi, buang mana yang you tak nak buang, yang tak nak guna. Okay, yang satu. Okay, ini macam mana? Ini kita akan buang yang atas ni. Tinggal yang ni dan ini. So saya akan trim. Tekan ni, select the object. Dulu tekan spacebar, dan mana kita nak buang kita buang. Okay, saya akan select. Alright, dah. Okay, sekali lagi. Terus ni pula saya akan delete yang atas ni. Saya akan delete yang lebih ni dan ni. So macam mana buat? Kita trim dahulu yang hujung dahulu, select, kemudian tekan spacebar. Dulu tekan spacebar, dia akan tanya okey, kat mana ni nampak trim. Okey, next is select object. Okey, objek 1, objek 2. So ini akan jadi sepadan dia ni. Dah select object, next step is kita tak boleh nak klik dah. So kita buat, kita tekan spacebar sampai boleh klik, nampak dia akan buang. Dia akan hilang. Okey dah. So ulang balik step yang sama untuk ni. Spacebar, select object, tekan spacebar sekali lagi, betul buang mana yang you tak nak. Okey dah. Alright, dapat yang atas. Okey. Sebelum tu jangan buat pasal, kita kena save dahulu. Okey, save as 2013. Kenapa 2013 digalakkan? Sebab ada kadang-kadang anda pergi ke tempat lain tak ada soft copy ataupun software AutoCAD yang sama version dengan anda. So downgrade sikit supaya bila pergi kat lab ke dekat lecturer tu ke, dia boleh buka ya. So saya akan save ini di mana ya, di dalam desktop lah dahulu. So desktop tutorial CAD DID202. So saya akan save. Alright, dah save. Okay, next step is saya akan trim balik So guna command yang sama. Trim TR. Anda boleh je tekan spacebar. Tapi saya dah terbuat, tapi tak apalah. Tekan sekarang dia tak boleh tekan spacebar sekali lagi. Buang mana bahagian yang you tak nak Okey, dah. Okey, ini tricky sikit. Saya dah terbuat sini, padahal dia adalah bilik di sini saja. Mana tengok? Ini saja bilik toilet. So saya kena buang lah yang atas tu. So saya akan buang tak apa. Saya akan buat ni dahulu. Ini pun kena buang ni. So saya trim. Ini buang. Okey, tak perlu. Tak perlu. Mana? Ni buang. Spacebar tekan buang. Okey. Kenapa dia tak buang? Sebab kita cuba trim. Select both object. Tekan spacebar. Select objek yang kita nak buang. Okey, dah berjaya. So ini sama juga. Trim. Spacebar. Select objek yang nak buang. Okey, dah. Okey. Okey, yang ini kita boleh buang yang hujung ni. Hujung ni. So saya kena buang yang ni So ini sama juga. So saya trim. Saya trim ini. Ni. Dan ini. Okey. So ini buang ini. Trim. Select. Tekan spacebar sampai boleh buang yang objek kita tak nak. So ini bersama. Saya akan trim. Tinggal kosong ni je. Saya pun trim yang panjang ni. So TR. Trim. Spacebar. Okey, buang mana yang you tak nak. Okey. Ini bersama. Trim. Spacebar je lah. Kita recall balik the latest command. Buang. Tekan spacebar lagi. Buang. Buang. Sama tak? Undo balik. Trim. Tekan spacebar. Okey. Alright, buang. Ini bersama kena buang. Trim. Ni. Okey. Jaya. So sekarang nampak ni ada putus ni. Apa yang kita buat putus ni? Kita just select dan tarik je. Sambung. Make sure dia snap Snap tu yang tadi tu. Warna hijau tu. Kalau tak snap, dia tak sambung dengan betul. Macam ni saya select. Nampak ada tanda ni.
Klik, tarik je. Tak payah tekan apa-apa. Tekan mouse tu akan just follow saja sampai ke hujung, baru you klik sekali lagi. So sekarang dia dah sambung. Okey. So itulah caranya untuk kita create wall. So the next lesson kita akan tengok peringkat yang kedua itu adalah peringkat yang kedua dah siap create wall. So sekarang peringkat yang ketiga itu create toilet door and create door. Okey.